Assalamualaikum. Hi you all. Salam sejahtera. Okay, now video ni I just nak share dengan you all. I nak masak kepak ayam. Kepak ayam, separuh kepak ayam. I dah belah tengah ni. Semua kepak ayam. Then I campurkan dengan hati ayam ni. Okay, kita campur terus. Okay. I nak tumiskan dengan perencah oden tom yam. Perencah oden tom yam sebelum ni dalam I punya video. I guna perencah oden kimchi. Color merah. So, yang ni orange untuk tom yam. Okay. So, kita campurkan dan ni bahan-bahan dia. Sangat simple je. Yang ni kacang manis. So yang ni I dah potong. Yang ni I just nak tunjuk dekat you all lah. Macam ni lah rupa dia. So nanti I akan potong yang ujung-ujung ni. Then I just potong tengah tu. So yang ni ada dah 50 2 batang serai yang dah ditumbuk. And then bawang putih, bawang merah. And then ni halim muda. Okay. So yang ni kita chopkan guna chopper. So 250 kita campak je. And then yang ni ada mixed veggie. Yang guna semangkuk kecil. And so now, kita nak marinate ayam dulu. Masukkan garam, secukup rasa. Sebab ayam ni, ayam dengan nati tu, kita akan gorengkan dulu. So, masukkan. Lagi. Okay, cukup. Then, I guna ni. All purpose seasoning, master food. Right? So, taburkan dia. Taburkan dia. Okay, cukup. Then, macam biasalah. Sebut dari hitam. Fresh. Crush black pepper. Okay, banyaknya. Okay, cukup. So, kita kacau. Then, okay, kepak ayam ni dengan nasi ayam, kita marinate sekejap, perap dia sekejap. Okay, dah sebati kacau. Perap dia sekejap. And then, sementara tu, I nak chop bawang putih, bawang merah dengan halia. Okay, so kita pakai chopper je. Potong belah 4, sorry. Masukkan. Memandangkan ni halia muda. Potong je macam tu, tak payah. So, kita akan chop dia. Okay, so ni ada. Okay, so sekarang ni I nak siapkan kacang manis ni. Yang ada tinggal, I tinggalkan nak untuk tunjuk kat video tadi tu. So I potong je ujung ni sikit. Then just belah tengah. Tak nak belah pun tak apa sebenarnya. I mean tak nak potong pun tak apa. Tapi takut nanti dia punya rencah tu tak rasa dekat dalam, tak serap kan. Itu sebab I potong. Gitu. Okay, siap potong. And then, so inilah dia kacang manis. Then kita akan campurkan sekali dengan mixed vegetable nanti. Okay, so now kita boleh goreng kita punya perapan ni. Okay. Okay, goreng dulu. Goreng cepat dia. Tak boleh sampai dengan kayam sebab dia menutup. Okay, kepak ayam ni boleh goreng. I goreng ni actually dah masak dah. Cuma masak orang kata kalau macam steak tu medium well lah. So yang ni dah dah consider masak lah. Okay, kita angkat. Okay, nampak tak kamera? Kamera bagi dekat, nampak-nampak. Ini okay, sekarang kita tumis yang kita chop tadi tu. Bahan-bahan chop yang kita masuk dalam chop tadi. Apa nama? Halia, bawang merah, bawang putih. Okay, tumis. Tumis sehingga naik bau. Bertukar kepada kada kuning. Kuning-kuning tu. Okay, campak je serai. Sekarang ni dia dah yang bau dan layu dah, masukkan perencah oden tom yam tu. Saya guna satu paket yang besar. Yang paket besar ni berapa ya?
berapa gram ni? 1 gram eh. Tak kisahlah. Cuma I guna, bagi tahu I guna pencah paket yang besar. Okay. And then kacau. Campak je dah 5 perut. Nama pun tom yam kan. Kita buat saya masak tom yam lah. Cuma yang ni kita goreng, kita tumis. Okay. Then masukkan air untuk bagi dia berkuah. Okay. Okay. Tunggu dia mendidih. Then bagi dia pekat sikit, kita boleh masukkan bahan-bahan lain lah. Okay. Okay, tambahkan sikit sos manis ABC. And then I dah tak guna gula lah. Sebab I dah guna sos manis ni. Okay, kacau. And then boleh masukkan sayur. Okay, kacau sekejap. Bagi sayur tu rasa dengan rencah-rencah ala-ala gitu. Okay, then masukkan kita punya ayam. Kepak ayam tadi. Okay, kacau. Bagi dia serap dulu dalam isi ayam tu. Then baru kita masukkan hati ayam ya. Sebab kalau I masukkan hati ayam sekarang, hati ayam tu kan dia cepat hancur. But yes, of course lah, I goreng dia bagi garing sikit. Oh sorry, I tak share dengan you all bila I goreng hati ayam tadi. Sebab dia dah meletup pumpang-pumpang. So I tak nak lah, nanti kan pelik lah pula kan dalam video. So inilah dia hati ayam I goreng, okay. Oh, kita boleh masukkan hati ayam. Dah sekejap, dah siap. Okay, kita kacau. Siaplah, sebab semuanya dah masak. Boleh letak api hidang. Satu lauk pun dah cukup ni. Garanti, menambah-nambah nasi. So kalau you rasa nak apa, bagi punya ayam ni lagi berkuah, lebihkan air tadi. Kalau nak berkuah ala-ala macam air ni je, so cukuplah apa, hanya sedikit air. Dia akan jadi pekat lah. Inilah dia separuh kepak ayam tumis tom yam bersama dengan hati ayam. Okay, so korang boleh cuba resepi ni. Guarantee akan bertambah-tambah nasi ya. And jangan lupa like video, share video. Kepada yang belum subscribe, mohon korang subscribe. Kepada subscribers I yang dah ada, terima kasih banyak-banyak. Syukur, Alhamdulillah. And then stay tuned, nanti I akan upload lagi video-video akan datang. Okay, terima kasih kepada subscribers I. Oh, you all, apa tagline I? Kalau tak ons, tak kongsi. Okay, take care you all. Bye. Tunggu next video ya.